Kita nak pergi berjalan, nak pergi mana yang? Opah. Opah. Tak, kat sana susah nak cari parking. So berjalan kaki lah kita. Itu tu bahaya bagi kita. Lupa. Sampai kita sampai. Kita pergi mana? Makan ni. House of Spoon. So ni toilet dia. Ni suasana petang ni. Okay. Untuk hari ini kami ada 2 je kemah. Ni kemah kami dan this one ada team. Okay. Sebab hujan berulang-ulang kali hari ni, so kabut sangat tebal ya petang ni Sejuk.
So, abang kat mana? Foodtruck kamera di Highlands. Dia oh. Jangan guys. Oh, lemak dia kat sini Tapi kita
Aku jadi ingat nak pergi depan tu. Tengok ada kosong. Aku dah senior dari situ dah. Nak pergi depan ni. Aku punya deposit tu jatuh. Aku terlalu aja. Bebek lagi. Sotong. Mengapa? Tengok ke sini. Kita dah masuk sana. Ha? Apa? Jakun. Ada ubi yakun. Okay. Ada dua produk iaitu mutiara dengan susu. First saya belanja you try. Apa rasa mutiara kita orang? Mutiara Ini mutiara lah. betul, dia isi kuning putih. Mutiara dia rasanya lebih kepada lemak, manis, wangi rasa jagung. Tapi nanti saya akan bagi you try yang susu. Sebelum itu saya explain sikit. Jualan jagung ori dengan yang di pasaran memang berbeza. Kenapa? Sebab jualan jagung ori sebatang kurang-kurangnya RM5-6 sebatang. Bukan yang you anggapkan macam you jalan kat depan yang longgok-longgok. That's why saya cakap pasaran lain dengan kita. 90% di pasaran menjual jagung longgok. Yang daripada mana cuaca panas impor perak. Okey? Dengan yang idea lain berbeza. Tapi yang banyak orang selalu tertanya, kenapa datang sini makan sini Cameron sedap, bawa balik selalu rasa tawar tak sedap. It's because diorang bagi makan benda sedap jagung ori. Bagi masuk beg jualan yang longgok-longgok. That's why cakap harga menentukan satu ciri yang penting. Ori RM5-6. Kalau you cari yang longgok 100% you will get beli balik kecil. Dia bagi lain punya. Betul. Tapi yang susu rasa dia lebih sedap. Kenapa? Lebih rangup, lebih manis. Okay. So itu saja yang nak explain bagi you.
tears seem shy. Love's a promise in this moment. Forever together, never to part. From this day on, waking up with you day and night. Time flows like a gentle song, softly continuing. Today you're marrying me, bringing happiness. Ah. Highlands. Wow.